الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد هذا أي فعل أنا نعبد إياك نعبد ها كأنا ها أنت يا مضارع نعبد نحن نعبد إياك نعبد وإياك نستعين نستعين فعل مضارع نحن أنا إياك أعبد وإياك أستعين we change هو إياك يعبد وإياك يستعين هذا كل القرآن فيه مضارع فيه ماضي في أمر شو اللي باقي فيه شيء ما في شيء باقي شوف أنا متعرض هنا سيدي أنا متعرض شايف أبلوها سيدي شوف أنا هنا متعرض أنت أجبتني قرآن في ثلاثة أذكرت لا أنت غلطان أنت خطأ أصلا أنت ما ذكرت دروس شوف سوري سامي ذكرت دروس أصلا يا أبا تقريبا يا أبا تقريبا أبا ما عزم قرآن جيتو جيني جيتو لا شوف أنا هنا متعرض طيب زين دي ما تشكي سيلاني هاي عندي سوسا او بس لو بس سنا شاد ما بيصير انا شايف انا مو زعلان لكن لازم تشجيع زعلان ثم راح انا زعلان انا لست زعلان انا غير زعلان ولكن هذا كسلان مالاس شوف انا غير زعلان بس هذا كسلان والله حار اما انا حار ابا زين حار ناس حار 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 ها عليك راو حار زعلان دو مغا كسلان دو ملح طيب انا اعطي جملة ثانية جملة ثالثة طيب اقرأي أنت تأكل الخبز صح؟ طيب ما معنى؟ هو مكان وطي الخبز خبز تو روتي الخبز خبز بس كيف نوقف الخبز ايه؟ لو نسي رز أنت تأكل الرز rustu nasi kalau khumus tu roti okey so anta takulul khumus baik ما في مشكلة اكتبوا اولا مو مشكلة طيب سهيلين انت غيري هذا انت تاكل الخبز you can choose الخبز او الرز انا بجي وقت اوكي غيري سهيلي الى هي ايوه هي تاكل الخبز صحيح شعري؟ صحيح هي dengan أنت sama tak kulu sebab tu tak tukar طيب الآن
ke Ana. Rayyili ila antunna. Antunna senang. Rayyili ila tu. Rayyili ka ila kepada. Rayyili ila antunna. So ila tu faham kira macam kata sambung. Antunna. Ah betul. Antena ah betul. Sihat. Syukran. Thank you. Ada kuis. Ada assistant teacher. Hanya happy princess day Ana. Thank you. Ha, Kak Ana. Rayiri Antuna. Ha. Antuna. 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 Antuna mata anak Asma. Antuna. Siapa ada qasid? Waya ni qasid. Mana qasid Farhan? Qasid. Pendek. Siapa ada qasid? Lakan tawil ana ana fahim. Kana gayir. Gayir kaman antum. Sebab dia sebab mesyuarat. Sebab mesyuarat. Antum. Alah nak gayir antum. Antum. Okay, baca the complete sentence. Antum. Khubus. Okay, sahaja. Antum tak guna khubus. Okay, asanti. Mas anti muskilah, anti maturi ini yang tak guna. Sahabat. Kul. Bilang dia bilang, ha? Yalah, kul. Mana nak kala ya kulu kul, Farhan? Kul. Mak mana kala? Ya kulu. Cakap. Kul. Cakap. Kuli. Cakap. Al-Muskil hati mata kuli. Hati rindak ilim. Hati ta'rifin. Awak tahu. Pasal hati mata kuli. Faham. Ada mayarif. Asal gila mayarif. Okey. Antum tak kulul khubus. Okey. Voice. Antunna ya kulna. Antunna tak kulna. Kulna ya kulna. Ana ya Syahri. Ana. Mana ana ana? Alang dauruk. Ana. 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 Kalau kat dia dia nak was-was. Ana. Mata syaitan. Maafi syaitan. Ana. Ana. Akulu dia asalnya akul, tapi kita jadikan dia softer. Akulu. Ana akulu. Tamam. Makan nasi lah. Ada Jawa. Orang Jawa kan? Yakul rus. Orang putih yakul khubus. Arab yakul khubus. Orang Jawa fi sabah yakul rus. Sahih? Sabah mana sabah baru? Sabahul khair. Mana sabah? Suka. Pagi. Pagi, sabah. Fis sabah, waktu pagi, orang Jawa, Jawi, yakul rus. Nasi goreng, nasi lemak. Ada Melayu, yakul rus. Fis sabah. Syuh, orang putih, angmo. Fis sabah, yakul khubus. Salata. Apa mana salata? Selele. Yakul simar, burtukal. Mana bertukar? Orange. Melayu, fis sabah, nasi lemak, sambal. Ikan goreng, balik ayam goreng. Ada kasir. Fis sabah. Ana la astatik. Ana tak boleh. Saya kalau bagi, ana la astatik. Ada kullu syik kasir, sambal wa kullu la. Ila lain, berak-berak. Lain malam, sabah siang. Okey. Berapa banyak word kita pick up tu? Ana tak kullu rus, khubus. Saya sebut tadi salapa, salapa, sa, ya, salad, salapa. Sama dengan orang putih, salad. Cuma Arab punya bunyi Arab sikit lah. Salapa. Salapa. Salapa.
Lepas tu saya sebut tadi protokol. Orange, limau. Farhan, apple apa? Tufah, sahih. Sama. Kana, pisang apa pisang? Mamzul. Itu boleh cakap. Dari tadi jawab misi. Mamzul. Mamzul pisang. Abang Arul, monyet apa monyet? Mamzul pisang, monyet? Tirdun. Tirdun monyet. Pisang dengan monyet, biasanya. Takkan pisang dengan dinosaur lah. Pisang dengan monyet. Chef, ini nama-nama buah. Mana salah tu Abang Azim? Selet, tamat. Okey. Patah habis kentang. Patah habis. Ana terkelam akikah last week. Ana terkelam tu mana? Ana kultu huna last week. InsyaAllah, fi yom minal ayam, misalan usbu'ati au ba'dal id. Fasluna hadha dars, darsuna, lesson, fi supermarket. Nahnu nadhhab ila supermarket. Mungkin salah satu lah yadhhab ila fawakih, buah-buahan. Ana a'ti al-asma' antum tahu dalam bakul. Hadha mungkin yadhhab ila salatat, khadrawat, sayur. Sayur bayam, sayur apa. Hadha mungkin yadhhab ila baby toiletries, bedak. Hadha kullu bil arabiyyah. Ana mungkin a'tikum sa'ah, satu jam. Shuf entah, bawa balik barang, kita namakan dia. Boleh? Au, ana kasih nama, entah cari. Sah? Idan, dars dari sahuna. Dars fil kharij. Supermarket. Supermarket. Aywa. Aina, supermarket. Oh, kathir. Ada fi 24 sa'ah, kathir. Fi supermarket. Ina supermarket. Aina ya, Farhan. Fi supermarket mana? Ada sini. Aina. Kalau Katik. Ayo, NTC. Singcong. Singcong. Singcong lah. Kalau orang beli. Ha? NTC. Kali wali. Nabda saat tisa. Tak, salah, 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 salah. Okey. Bukan semua jalan satu buku orang ramai nak main bisnis. Tiga orang, tiga orang, dua orang, dua orang. Pergi cari cheese. Ha? Pergi cari pampers. Apa bahasa Arab cakap. Sometimes, word vocab ni, kalau kita tak pergi, dia tak tahu. Saya kalau pergi farmasi, lagi macam-macam boleh belajar. Dia punya needle semua tu. Ibra, apa semua. Macam-macam boleh belajar. Kita tukar angin sikit lah. Yeah? Ha, Abang Ron, dah ingat ke belum? Ha. Dah ingat? Masuk. Ha, okey. Sekarang saya bagi jumlah baru. Okay. Kasih dia boleh habis. Tak boleh? Masa Abang boleh jawab? Dan ada, Adika ada, Kak Ana ada, Soalim dah. Jawapan dengan sama. Faham tak kali jawab, Pak Azina? Jawapan sama, tak jawab juga. Dah, okay. Kata dah, dah clear. Okay. Soal kita, apa yang Abang tak faham? Apa yang Abang lupa, sorry? Tak ada yang suka tu. Nanya nak fikirkan dia. Ini dah dengar dua bulan lepas dah nak fikir. Tak fikir sampai kiamat. Wallah kaslan ada. Ayuh, Pak Adin. Desh. Pak Adin. Kau tu ingat nak bikin tu benda. Lepas tu, apa jadi? Badim tu apa? Badim tu, lepas tu? Badim. Lepas tu? Badim. Badim. Gini tak? Badim. Ayolah. Badim. Badim. Ha, lepas tu, Badim, kenapa nak bikin tiga tu? Lepas tu? Tamam. Apa yang tamam? Tamam. Duk. Badim, tamam. Maafin tamam. Azal naum. Ha? Naum. Tamam. Lah, nana. Bukan nama. Nun dia dua, mim dia satu. Ah, nana. Bukan nama. Nanti, apa faham tak fi'il madhi apa? Akan nak start balik. Faham fi'il madhi apa tak? Pasti. Tu apa dah lupa kan? Ada. Ya, masalahnya ada tak jawab? Hafal ke tak hafal? Setengah-setengah. Setengah-setengah bagus. Setengah-setengah bagus. At least semua nak, dan bila nak tukar yang macam minum tu, jadi presentasi pasal aku, lebih
Kita tak tukar present tense past tense. Tak serifat je kita tukar. Kita guna present tense, kita tetap tukar present tense. Nak tukar tu nak kena hafal. Kalau tak hafal pun nota tu betul. Semua orang tengok buku. Tapi orang tukar betul. Ana ashrabu, nahnu nashrabu. Betul tak? Semua tak hafal juga betul lah. Abang tengok pun salah, hafal pun tidak. Wallah musibah tani. Dua kali musibah. Ada piramli mazakal, musibah tuha. Musibah tuha. Ana rejam ente sampai ini batu. Ada piramli. Okey, anak-anak nanti jadi. Sorry. Soal ikhra qara'atumul kitab aywa tadi baca plain dah qara'atumul kitab hada soal big question mark ya akhi Allah yahdi big question mark qara'atumul kitab naam ma makna hada kada qara'atumul kitab kamu semua dah baca buku qara'atum antum faham qara'tum asal-asal dia qara'a betul qara'tumul kitab ni soal ya okay. طيب sya'li anta ghayr ila antunna aywa aywa senang ni fi'il apa ni sya'li fi'il apa qara'tum madhi tadi sentence yang dua tu kita tukar fi'il mudhari sekarang kita tukar fi'il madhi ايوه اقرا فول سنتنس سؤال jangan pelin سؤال kasih hidup sikit dialog tu macam tak dilaporkan ada dua orang mati kau tak boleh ha qara'tun alkitab ayo qara'tunna alkitab sahih tamam ada mumtaz antunna qara'tunna alkitab okey kalau tukar kalau nughayyir ana mungkin atau غير mungkin ya farhan ana la yumkin mungkin atau la yumkin la yumkin la yumkin takkan ada di sini qara'tul kitab atau sendiri tu cuman nak ada majnun. Gila. Zin Jinping ni. Ada majnun. Tapi kita nak tanya, nahnu qara'na al-kitab. Sa'ab. Okay. Qara'tum al-kitab. Taib. Yana. Ghayir qara'tum ila anti. Aywah. Qara'til kitab. Ada sahab. Abang Azrin, anta. أيوة. قرأت الكتاب. أيوة. قرأت الكتاب. أنا الآن أجيب. سيجواب. نعم. قرأت الكتاب. أبازرون. حفظت الكتاب. حفظت الدرس. ذهب البجران. حفظت الدرس. أجواب. لا. لم أحفظ. أوكي صحيح. لا. حفظت الدرس. لا. لم أحفظ. Okay, anda kasih lagi sentence. Okay, selain daripada kitab kalau boleh baca, kita boleh baca apa lagi? Newspaper. Okay, boleh tak? Risalah, risalah, sahih. Risalah mana risalah? Surat. Kak Anna punya zaman tak ada internet, jadi baca surat. Tapi billing masih datang ke surat. Risalah. Qara'tum qara' misal katalah bil sintir kan qara'tu risalah sintir nah risalah surat kerana kalau bil
fatura. Fa tu ra. Bilin bilin. Bila PIE sekali tu, fatura. Nahnu law nadhhab ila supermarket. Kita pergi supermarket, nashtari shay. Kita beli barang, narji, nadfa, bayar. Ya yu'tuna al-fatura. Dia bagi resit. Sa? Kita pergi kedai makan, nadhhab ila mat'am. Kedai makan, mat'am. Nakul. Nakul ikan tiga rasa, ada ikan siakap steam fish, ada kul nakul. Nakul, ba'dil. Lepas tu yu'tuna al-fatura. Dia orang kasi resit. Nadfa, nadfa bayar. Okey, boleh baca apa lagi surat khabar? Surat khabar dalam bahasa Arab as-sahifa. Sorry, al-jarida. Majalah, majalah. Majalah, majalah. Al-jaridata. Qara'til jarida. Ini kena tanya orang lah. Umar kan? Naam, muntaz. Lagi kita boleh baca apa? Buku sudah. Word sign. Word sign. Word sign, signage kat luar. Okay, lauhat. Al-lauhat. Ini any signage. Al-lawha. Qara'ti al-lawha. Dah nampak signage sudah baca. So kalau tulis no entry, jangan masuk. Kalau tulis pull, pull, jangan push. Qara'ti al-lawha. Dia tanya, syabat qara'ti al-lawha. Naam, qara'tu. Mana? Daftar. Daftar? Mana daftar ya Syari? Form. Sure? Mana? Form. Tak, daftar. Oh, you say form. Form istimara. So ada banyak. Al istimara form. Panjang sikit form. Istimara form. Okay. Anda ada jumlah? Come on, satu-satu jumlah. Farhan, anda baring ala tul kursi email bila ikan harap. Ala tul. Slip. Okay. Anda ma'i wifi. Wifi ma'i. Baik. Okay. Ikra hadha sahih. Madha? Again, madha? Yaf'alu. Okay, baca complete sentence. Madha? Yaf'alul. Again, maratul ukra. Madha? Mudarrisu.
Mada yaf'alun mudarrisu. Ma makna hadha? Apa alun? Mada. Mada. Itu hadha. La hawla wa la quwwata illa billah. Hadha. Hantu bil Arabiya mada? Hantu. Mada bil Arabiya hantu? Arabiya mada bi hantu? Fi syaitan. Arabiya mada bi hantu? Hantu wa syaitan sawa bil Arabiya. Apa hantu? Syaf, mada apa? Apa boleh bini pula? Kata orang cakap kan dia rumah. Kata saya nak bagi rumah. Kan Melayu, dia Melayu. Andai sama tak sedap. Syaf. Ya nak? Okey, abang. Mada apa? Ya fa'alu? Ah, Farhan. Buat. Huwa ya fa'alu. He is doing. Dia apa yang dia sedang buat cerita ataupun mada yaf'al mudarris. Apa makna mudarris tadi kan? teacher mudarris ustaz. Mada yaf'alul mudarrisu, apa yang cikgu tengah buat, betul tak? Baik, anta ikra ya Mazid, ikra mada. Mada yaf'alu mudarrisu? Mudarrisu. Al-an huwa yas'al. Abang Aziz tengah tanya. Farhan, ajib soal. Jawab. Huwa yas'al, mada yaf'alu mudarrisu? Ana mudarris. Ana mada af'al? Mudarrisu. Ayo. Lughatul Arabiya. Mudarrisu lughatul Arabiya. Mantas. Yudarrisu lughatal arabiyyah. Abang tanya kan, apa yang teacher tengah buat? Abang jawab, yudarrisu. Dia tengah mengajar. Yudarrisu lughatal arabiyyah. Tengah mengajar bahasa Arab. Sahih? Apa tu? Sahih. Dia macam juri pula bagian sahih dia. Okey. Baik, ana madha? Syuf. Ana udarris lughatal arabiyyah. Sahih? Ada sahih. Ada syait. Satu benda. Baik, madha af'al kaman? Apa yang saya buat pula sekarang? Ana madha af'al? Baik, madha yaf'alul mudarrisu? Baik, Syari jawab. Al-mudarrisu yajlis. Cikgu tengah duduk. Al-mudarrisu yajlis. Baik, Atika. Fi aiban? Fi kaman? Madha yaf'alul mudarrisu? Ana? Madha yaf'al? Madha af'al? Al-mudarrisu yajlis. Al-mudarrisu yudarrisu lughatal arabiyyah. Tayyib, aidan fi shay yaktubu. Mudarris yaktub. Saya tulis. Yatahaddath. Cakap. Atau yatakallam. Yatakallam. Tengah cakap. Yanzur. Tengah tengok. Al-mudarrisu yas'al. Tengah tanya. Ya, macam-macam benda kan? Cuk. Abi. Cuk. Anak-anaklah budak anda takallam. Kita kena cakap. Laula natakallam mushkilah. Abaron, makan humus. Makan kan, hari tu kat nak buat humus kan. Macam mana boleh ingat tu nama makanan humus? Apa makna humus? Humus, apa makna humus? Kacang. Kacang apa? Kacang gula. Tahu pula apa-apa makan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Syekh, ada di YouTube mawujud. Ana za'lan di YouTube mawujud. Kulul alam di YouTube, kulul alam semua orang di alam ya'rif antak aslan. Siapa Farhan? Hummus kacang kuda. Pasal apa abang selalu makan? Selalu minta benda tu kan? Cakap, tak cakap, bismillah, alas. Baik, Farhan, ana al-an as'al. Madha taf'alu zawjatuka? Mada? Syari dah tudar dia, sah? Mada? Ala Syari mitul Jibril. Taf'alu? Ada soal di Abang Harun. Mada taf'alu zaujatuka? Zaujatuka ni suami ke isteri, Abang Harun? Ya.
Isteri. Aku panggil ini nak tukar dari tengah-tengah. Lah, jib soal awal. Ada lam yujib yatakallam. Syekh, ma'adha taf'alu zawjatuka? Ya Syekh, ma'adha taf'alu zawjatuka? Taf'alu. Taf'alu? Al-an. Taf'alu ma'adha? Okay, complete sentence. Taf'alu? Taf'alu. Ayo. Zawjatuka. Isteri saya? Isteri abang ni nak tukar gaya Zawjah Tuki isteri perempuan jadi lesbian pula. Mana perempuan isteri yang perempuan Allah tahu ke mana masalah ini dah tadi ni tak tengok tu nak ini memang bos sebab aku tengok dah. Isteri siapa? Ni, tanya abang tanya di sini lah. Isteri siapa ni? Isteri kau ke isteri saya? Isteri abang kan? Saya. Ah, tukar lah. Ah, tukar lah habis. Anak cipaya aku lah. Ha, tak perlu. Abang pula ada suami. Abang pula jadi gay. Tadi kakak jadi lesbian. Tukar tu antam tu kah? Antam. Kah tu jadi kaya. Jauh jatuh amat tahu iya atau tak? Iya sebelum dia baris depan ke baris bawah? Belajar tajwid mak asli. Kepala tak jalan. Smart. Mak asli, iya sebelum iya baris? Astagfirullah. Iya, kalau mak asli alif bawah iya betul? Sebelum alif baris atas. Sebelum bawah baris? Wow, wow. Wow, la ilaha illallah. Alif baris atas. Wow, baris? Apa pair dia depan? Ya baris? Ya! Ya Allah! Astaghfirullahaladzim. Syir, kita tak ada limadha ajlis. Ana limadha ajlis. Ana lau akum, kalau saya diri, ana za'lan. Muskilah. Ana ajlis. Nabi SAW yakul, wahid lau za'lan, lama yakum, yajlis. Orang kalau madha, dia diri, Nabi SAW duduk. Ana al-an ajlis, ana la aqum. Syekh, wa la ya tajib su'al, ana ya'murni bil wudu'. La mushkila, anta ma ta'rif al jawab. Ma da taf'alu zawjatuka? Taf'alu zawja? Tambah ya, lepas tu taruh baris bawah. Wallah ghabi. Aywa. Taf'alu zawjati, mada? Mada yang taf'alu al? Ijlis. Ijlis, tu fi'il apa ni? Mada taf'alu zawjatuka? Zawjati? Zawjati? Isteri apa tengah lompat? Jawab.